Aku dah cakap dah daripada video yang pertama lagi dah. Argentina menang World Cup kali ni. Korang tak percaya. Korang pergi sokong Perancis lah. Okey lah Perancis okey lah sampai final. Sokong Portugal. Apa dengan Maghribi pun kalah. Sokong Spain. Hmm. Round of 16 dah out. Apa? Sokong Jerman. Tim yang kalah dengan Jepun tu. <laughs> Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sama datang kembali ke channel aku yang tak sebab apa ni. So Piala Dunia baru sahaja melabuhkan tirai. So final Piala Dunia. Semua orang nak tengok Messi lawan Ronaldo di pentas akhir Piala Dunia. Tetapi apakan daya, Messi saja yang dapat pergi ke final. Mbappe datang dengan hasrat ingin memenangi Piala Dunia dua kali berturut-turut. Tak ada tim yang berjaya memenangi Piala Dunia dua kali berturut-turut melainkan Itali dan Brazil. Sementara itu Messi pula dia memang nak menang Piala Dunia kali ini. Macam yang korang tahu, Messi sering disamakan dengan Diego Maradona. Maradona berjaya membawa Argentina untuk memenangi Piala Dunia. So itulah misi Messi untuk kali ini. Inilah peluang terakhir Messi dan Messi pun dah cakap yang dia tak kisah apa result untuk perlawanan kali ini tapi final kali ini adalah perlawanan terakhir bagi dirinya untuk Argentina. So perlawanan pun bermula. Secara junior je lah walaupun aku pilih Argentina kan tapi aku rasa takut juga lawan Perancis ni. Kau pun tahu France main laju tau. Player dia muda-muda dan semuanya memang ada pace yang sangat bagus. Dia orang main speed sementara Argentina ni dia jenis main position, control ball, dia tak pergi quick attack, jenis hold bola kan. tu. So, Benda ni buatkan aku rasa takut tetapi Scaloni tiba-tiba mengubah formation Argentina dalam perlawanan final ni. Scaloni bermain 4-4-2. So Scaloni dah compactkan midfield dekat tengah untuk menahan dan menyerap serangan daripada Perancis. Kalau kau tengok first half tu memang Perancis tak boleh main, mati kutu weh. Argentina control ball kau-kau. Dan yang paling menariknya apabila di Maria kembali dalam kesebasan utama dan sekali ini juga mengeksploitasi kelemahan Perancis iaitu Perancis sangat lemah di bahagian kanan dan kebetulan pula di Maria dah fit untuk main dia letak di Maria kat wing kiri memang sedap Dembele tak boleh defend Kundi, aku pun tak tahu kenapa Kundi boleh main kat right back sebab aku rasa posisi terbaik Kundi adalah center back kau tengok berapa kali dia bocor dengan di Maria Argentina menguasai perlawanan dan akhirnya, Lionel Messi membuka jaringan dengan sepakkan penalti pada minit 23 selepas Di Maria dikasari oleh Kunde. 13 minit berselang, Di Maria akhirnya menggandakan kelebihan Argentina. So, bila dah 2-0 ni, aku nampak macam memang Argentina menang lah kot-kot. Oh, Perancis ni kena bantai kan. So, Deschamps nampak kelemahan ni, cepat-cepat dia keluarkan Dembele dan Giroud dan digantikan dengan Turan dan Mouani second half segala-galanya berubah. Ha, yang ni aku pelik sikit. Tiba-tiba Scaloni mengeluarkan Di Maria pada minit 64 dan menggantikan dengan Akuna. Aku tak tahu kenapa Scaloni keluarkan Di Maria sebab Di Maria tengah perform gila. Tapi ada kemungkinan jugalah sebab Di Maria tu baru lepas elok injured. So maybe dia tak berapa fit untuk main 90 minit. Selepas Di Maria keluar... Kat sini kita nampak Perancis dah makin kontrol game. Lepas tu, Deschamps pun masukkan Coman dan Kamavinga dan Argentina pun terus hilang penguasaan. Perancis attack bagai nak gila. Mbappe berjaya menjaringkan gol melalui sepakkan penalti pada minit 80 dan tak sampai 2 minit. Mbappe menyamakan kedudukan dengan satu gol voli yang seriously sangat cantik lah bagi aku. Antara goal of the tournament lah. Sejujurnya Mbappe memang seorang player muda yang sangat bakat. So memang aku nampak lah Mbappe ni bakal menggantikan Messi dan Ronaldo. Tamat 90 minit, masa tambahan pada minit ke-108 Lionel Messi berjaya menjaringkan gol ketiga buat Argentina Mula-mula seriously lah aku ingatkan Gol to offside tetapi bontot Varane Ya bontot dia yang berjaya menyelamatkan Argentina daripada offside Di kala aku ingatkan yes akhirnya Argentina dah menang Tiba-tiba penalti sekali lagi Mbappé berjaya menyamakan kedudukan tiga sama So satu pencapaian jarang player dapat buat Hat-trick di final piala dunia tapi pada saat Tahir yang mendebarkan lah apabila Amy Martinez berjaya menyelamatkan cubaan Muani daripada gol. Kalau gol tu memang habis lah Argentina. Memang dah tak ada peluang nak comeback lah. Betul-betul last minute dah tu. Akhirnya habis extra time. Penalty shoot out. So dekat sini sebenarnya dah nampak dah kelebihan berpihak pada Argentina. Sebab pada masa tambahan tu Argentina masukkan Lautaro, Dybala. Ni semua penalty taker untuk Argentina. Sementara itu Perancis pula dah tak ada penalti taker. Giroud, Griezmann semua dah kena keluar. Antara Emi Martinez dan Loris, memang kita pun tahulah Martinez ni memang power bab-bab save penalti. Dan terbukti dia berjaya menyelamatkan satu penalti daripada Koeman. Dan Schumann ni pula tersasar. Argentina pula, Lionel Messi, Dybala, Paredes dan Montiel semua berjaya menjaring menjaringkan gol. So akhirnya Argentina pun dimahkotakan sebagai juara Piala Dunia Syabas Syabas Argentina Akhirnya setelah sekian lama Messi berjaya juga memenangi Piala Dunia Korang pun tahu kan Messi ni dah banyak kali gagal di Piala Dunia Kalah pula kat final tahun 2014 Kalah Copa America dah 2-3 kali Pada pengakh pada penghujung kariernya, dia berjaya menang semuanya. Dia berjaya menang Copa Amerika, dia berjaya menang finalisma dan, dan akhirnya dia berjaya menjulang piala dunia. Dan Messi juga ada memenangi pingat masukan Olimpik. So, dia dah menang empat yang terbesar ni termasuk Champions League. So, tak semua player boleh cakap yang dia orang dah menang semua benda ni. Tapi Messi berjaya dan ini adalah satu kejayaan peribadi yang sukar untuk diulangi oleh player lain. So, selepas dia habis perlawanan, uh, Messi dinobatkan sebagai pemain terbaik perlawanan akhir. Uh, cuma entahlah aku rasa Mbappé kot yang patut menang so, Enzo Fernandez telah dinobatkan sebagai player muda terbaik untuk tournament kali ini so, Bagi aku dia deserve lah untuk menang anugerah ni uh, Nasib baik uh, Spanyol tak pergi jauh juga Kalau tidak dah confirm lah antara Pedri atau Gavi akan menang Bukanlah aku nak cakap Pedri dengan Gavi ni tak bagus Cuma aku rasa macam dia orang ni overhype sangat lah Golden Glove uh, yang menang ni adalah Emi Martinez bagi aku kalau tak Emi Martinez, uh, goalkeeper Morocco Bono, dia orang berdua je yang layak menang. Kalau lain daripada dua orang ni, aku rasa memang tak patutlah. Golden Ball, pemain terbaik kejohanan dimenangi oleh Messi. Ah yang ni pun aku tak setuju juga. Aku rasa Mbappe kot yang better menang. Bagi aku lah, aku nampak Mbappe is a better player lah daripada Messi untuk pertandingan kali ni. Golden Boot, penjaring terbanyak dimenangi oleh Mbappe dengan 8 gol dia pun macam tak happy kalau kau pasang dia ambil pun muka masam lepas ambil gambar terus dibelah kan ah yalah orang dah kalah kan of course lah tak happy ini adalah edisi kedua Piala Dunia yang Mbappe main dan Mbappe dah score 12 gol dalam dua edisi ni so umur dia baru 23 aku nampak dia boleh main at least boleh main dua kali lagi lah so aku rasa dengan mudahnya Mbappe boleh pecahkan rekod Miroslav Klose So, sebuah fairy tale yang berakhir dengan happy ending buat Lionel Messi. So, apa masa depan untuk skuad Argentina dan Perancis? Kita tengok Argentina dulu. Messi dah bersara. So, siapa nak ganti Messi? Messi ni bukan sekadar seorang pemain di atas padang. Tapi, dia juga captain. ikon. Aku tak tahu siapa yang boleh menggantikan dia. Lautaro Martinez. Hmm, tak kot. Dybala hmm, pun tak juga. Julian Alvarez. Okay, dia ni lah player yang aku rasa boleh menggantikan Messi dalam tim. Tetapi dia ada satu masalah. Dia main untuk Manchester City dan posisi dia pula sama dengan Haaland. So dia tak dapat main utama sekarang ni. Tapi aku rasa dengan bakat yang dia ada ni Aku rasa untuk dia belah dari Manchester City dan bermain untuk klub lain, tak ada masalah. Dia senang-senang boleh masuk first eleven team lain. Dia pun masih muda, baru 20, 21 kan. Dia ada time untuk develop lagi. So, aku rasa dia lah yang bakal menggalas tanggungjawab menjadi the next Maradona dan Messi uh, dan aku rasa rata-rata player Argentina yang ada dalam squad sekarang mungkin tak akan bermain lagi untuk Argentina 4 tahun akan datang Otamendi pun aku rasa belum tentu main Emi Martinez 4 tahun akan datang 34-35 lah umur dia kan so maybe dia ada lagi, maybe yang lain-lain pun aku tak pasti so maybe kita akan tengok the whole new squad untuk Argentina Scaloni ni pula aku tak pasti sama ada dia masih akan menjadi jurulatih Argentina atau tak selepas ini. Tapi sebagai jurulatih termuda dalam World Cup kali ini, ini satu pencapaian yang sangat baiklah. Dia berjaya membawa Argentina menang Copa America, menang World Cup kan. Bagi aku lah kalau aku jadi dia aku resign je. Mungkin dia boleh jadi coach dekat team-team kat Europe sebab kalau tengok Scaloni ni ni memang taktikal dia memang bagus lah. Macam aku cakap kan. Argentina ni tak adalah kuat sangat tapi dia berjaya buat Argentina tu tak kalah dalam 38 36 game tapi dia berjaya buatkan Argentina ni satu pasukan yang sukar untuk ditewaskan even Brazil pun kalah di tangan dia orang fun fact pada tahun 1997 Scaloni dan pemain Argentina Pablo Aymar memenangi Piala Dunia Remaja sebagai pemain di Malaysia ya masa tu Malaysia jadi tuan rumah Piala Dunia Remaja tahun 1997 dan sekarang, Scaloni dan Pablo Aymar berjaya membawa Argentina memenangi Piala Dunia di Qatar. Scaloni sebagai jurulatih dan Pablo Aymar sebagai pembantu jurulatih. Untuk Perancis pula, aku rasa tim dia orang ni sebenarnya solid. Tim dia orang muda mungkin 4 tahun, 4 tahun akan datang mungkin Giroud dan Griezmann dah tak ada. Tapi player-player muda dia lain ada tu belum lagi kira pemain-pemain muda dia yang injet dan tak dapat main untuk World Cup kali ni so aku rasa 4 tahun akan datang masa depan France amat cerah Mbappe pun akan menjadi lebih matang ada kemungkinan juga Perancis akan berjaya mengulangi kejayaan Brazil pada tahun 1994, 1998 dan 2002 kalau kau perasan, 1994 Brazil juara 1998 dia naik juara 2002 Brazil juara balik so kalau kau tengok Perancis sekarang 2018 dia juara 2022 dia naik juara mungkin juga 2026 dia orang boleh menjadi juara semula tapi Pancis ada satu masalah lah yang aku tengok aku rasa Loris pun takkan takkan jadi lagi penjaga gol untuk 4 tahun akan datang dan inilah masalah Perancis. Perancis tak ada goalkeeper yang betul-betul solid. So harap-harapnya dalam tempoh 4 tahun akan datang ni Perancis berjaya lah mencari pengganti untuk Loris So sampai sini saja video untuk kali ni InsyaAllah panjang umur 4 tahun akan datang Kita jumpa lagi untuk Piala Dunia akan datang di Amerika, Mexico dan Kanada Sampai 3 negara nak jadi tuan rumah Pelik aku Okay, apa-apa pun Messi is the real good The good debate is over Vamos Argentina <laughs> Oh ya, yeah. sebelum aku terlupa, Piala Dunia memang dah habis. Tapi korang kena ingat, hari Rabu ni dah start Piala AFF. So, korang dah sokong Argentina, korang dah sokong Perancis, dah sokong Brazil. So, sampai masa untuk korang sokong tim kebangsaan kita pula. So, hari Rabu ni adalah So, hari, hari Rabu ni pelawanan pertama, Piala AFF. Malaysia melawan Myanmar pada pukul 6 petang ini. So, Jangan lupa sokong tim kebangsaan kita. Busuk-busuk macam mana pun, itu adalah orang kita juga. So, jangan lupa support Harimau Melaya. Okay, jangan lupa like, comment, share dan subscribe pada channel aku ni. Okay, kali ni betul-betul lah. Bye.